Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bersama saya Abang Zaim di dalam di Abang Channel. Sebelum itu, kita layan intro dulu. Dalam video kali ini, saya akan buat satu review unboxing mengenai mikrofon jenama Boya model M1. Okey, yang ni saya dengar daripada member saya iaitu daripada channel Mia Sara TV. Okay, mikrofon ni saya dapat ni, saya beli daripada Shopee. Harga dia pun boleh tahan atau harga mampu milik lah. Okay, harga dia baru RM35, so campur postage jadi RM39 lah, so masih berbaloi. Dan daripada member saya cakap pun sound dia okay, cantik semua. Kalau cakap slow pun untuk orang yang malu-malu apa semua, dia still boleh dengar dengan cantik. Okay, so kita tengok apa dia eh. Okay, dia kata kat sini yang ni untuk for smartphone, camcorders, DSLR, audio recorders, PC dan lain-lain. Apa feature dia? Dia ada clip on mic for smartphone ni. Audio omnidirectional, so mana dia boleh omni lah, omni kan. High quality condenser is ideal for video use. Okay, so dia low handling noise, so noise yang bunyi tu dah lebih kurang lah. So apa dia dia bagi, dia kata dapat lapel 3 clip, LR44 battery, foam windscreen dan 1/4 adapter. Oh itu eh, okay. Okay, dia punya frequency range 65Hz hingga 18kHz. Dia punya signal 74dB. Sensitivity dia negatif 30dB. So cantik lah eh. So dipakai dimension dia okay, biasa ni. Okay, kabel dia dia bagi 6 meter, so orang boleh duduk jauh lah daripada ni kan. So okay lah kan. Okay, kita cuba buka, kita tengok lah apa yang dia kita dapat eh. Okay. Wow, dapat bag. Okay, dia dapat memory card. Memory card pula. Warranty card. Okay, ni dia punya manual, buku manual Boya. Jadi dah dapat bag. Cantik kat bag dia. Okay, so kita tengok dalam dia ada apa. Okay, ni. Okay, dia punya mic lah. Ni. Okay, dia punya mic. Okay, so kita dapat ni clip. Dia punya foam dengan ni, cuba ni. Okay, so kita try. Okay, sekarang saya rekod menggunakan saya bercakap menggunakan ni lah Boya M1 ni. Okay, suara dia macam ni okay. Daripada jauh saya boleh dengar lagi dengan clear. Yang clear tu nanti saya cek. Okay, so overall dia punya ni pun kualiti dia okay, cantik. So ni okay, nak klik kat sini, kita klik. So okay, suara dia okay, cantik. Kita boleh tengok wave pun cantik lah suara dia. Testing cubaan 1, 2, 3, cubaan 1, 2, 3. So overall saya berpuas hati dengan produk Boya M1 ni. So boleh dapatkan apa dekat Shopee atau Lazada dan lain-lain lagi yang apa online shopping apa semua. So untuk okay, dan video ni saya akan postkan dalam saya punya dalam Shopee punya link yang saya beli ni. So yang mana nak tengok boleh review apa tengok saya punya video ni lah. Okay, rasa setakat tu je. Okay, jangan lupa klik like dan subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan notification setiap kali video baru. Okay, Assalamualaikum. Bye bye.